Semalam hari terakhir duniaku kelam, bertentang mata denganmu sayang, jiwaku tenteram. Hai, saya Aidil daripada Kapa. You're watching Nice Cafe on the Live. Hari ini saya nak tunjuk macam mana cara main lagu Walk Oh Sayang. Yang chord yang kita main G, lepas tu A, lepas tu A, lepas tu D. Cara strum pun macam ni lah, macam simple je lah. Macam tu je lah. So, semalam hari terakhir duniaku kelam, bertentang mata denganmu sayang, jiwaku tenteram. Tu chorus lagu Oh Sayang. Dan actually sama je dengan verse tadi, cuma kita terbalikkan. Kalau tadi masa verse kita main G, lepas tu E, A dengan D, kita terbalikkan, kita main A dan D dulu, lepas tu baru G dengan E. So A, D, lepas tu G dan E. So saya tunjuk sekali lagi, saya nyanyi juga supaya tahu macam mana. Sambutlah tanganku sayang, bawa ku terbang melayang. Sambutlah tanganku sayang, wow sayang, wow sayang. Senang aje. Saya ada satu tip untuk korang semua. Selalunya orang kalau buat lagu, dia orang mesti akan main, dia akan main riff dulu ke, macam tu cuba cari melodi untuk letak atas riff tu, kan. Macam saya cara buat lagu, biasanya saya akan bayangkan melodi dalam kepala. Saya nyanyi dalam kepala sampai saya dah ingat, ataupun kalau sekarang dah ada handphone, kita boleh nyanyi je kat handphone tu. So bila kita dah sure lagu tu macam mana, tak payah buat lirik pun tak apa, dah tahu melodi dia, baru kita cari dekat gitar ataupun kat keyboard ke apa-apa yang kita main lah, dia punya chord. Cuba macam tu, saya rasa mungkin lagi banyak variasi melodi dan juga lagu yang kita boleh dapat. Dan mungkin lagi sedap pun. Sekarang anda dah tahu macam mana nak main lagu Oh Sayang. Jadi sekarang saya cabar anda semua untuk membuat video response dan post kat YouTube, supaya saya pun boleh tengok, orang pun boleh tengok, dan kita boleh saling komen-mengomen best ke tak.